Ada buah. Ini buah mati. Tidak fokus makan. Makanan tak cukup. Ini buah besar. Oh, enggak. Sudah tidak. Dia. Tapi yang boleh pun oh. Ah, tapi ikaw isik si cungku nak lep nih. Kem ni yang, ah, kem ni je. Boleh pun ya, boh. Batu ni ni. Kau tangan saya kau sih buat boleh. Ya, ambil ya. Ambil boleh. Bawa kosok. Tak boleh jadi ni ini. Tengok pokok besar ya. You don't know what.